Salam guys, video ini mengenai tutorial cara tukar kad debit yang dah pun expired. Memang boleh tukar kad debit kat kaunter tapi leceh kena tunggu lama, kena ambil nombor lagi. So, the simplest way is tukar je kad debit kat mesin ATM bank berkenaan. Macam mana pula tu? Okey guys, jom ikuti video penuh tutorial cara tukar kad debit kat mesin ATM bank. Okey, hai semua. Hari ni saya dekat Maybank. Saya nak buat tukaran kad barulah untuk kad ATM yang dah expired. Okey, ini memula. Ni mesin dia. Sekejap, tunggu sampai dia tampil tu dah scan. Dia akan keluar macam ni. Mesin tu tengah proses kad yang baru lah. Tunggu sekejap. Nanti kad yang baru akan keluar. Ya, tu dia. Itu saja. Selamat mencuba.